Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada satu WhatsApp daripada pelanggan saya. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Lepas 6 hari makan, Alhamdulillah 4 bulan batuk mula berkurangan. Sendi sakit mula berkurangan. Badan rasa segar sedikit daripada biasa. Satu perkara belum ada tanda nak pulih. Apa dia tu? Budak saya tak kuat lagi. Oh, tunggu sat baru 6 hari makan. Nak servis banyak benda. Saya dan isteri makan kedua-dua ubat ni. Bantu saya tuan dalam perkara ni. Pemeriksa kesihatan kebelakangan ni, tekanan darah saya rendah. Okey, alhamdulillah. Seterusnya dia kata anak saya kerap sesema waktu pagi. Dia cuba spray sekali. Oh, dia cuba spray sekali. Spray sekali sahaja. Oh, lah. Kemudian rasa bahagian hidung gatal macam ada benda gerak tapi tak nampak. Nanti gatal lagi. Itu resdung. Biasalah tu resdung. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Maka saya jawab tadi apa dia? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Walaupun 6 hari makan tapi tuan dah rasa manfaatnya. Untuk budak tu, biarkan dia tidur dulu. Servis yang lain bagi selesai. Nanti bila dia dah bangun, semua urusan lain akan terganggu. Sibuk nak layan dia je. Maaf ya, sahabat Satna. Dia servis dah tu. Alhamdulillah. Walaupun 6 hari makan, tapi dah banyak perkara, banyak benda dah dapat dirasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.